Okay. DJI FPV bukan ke? DIY FPV drone. Yang kita nak test fly. Di sekitar bawah ni lah. Okay. Kita pakai mode beginner dulu hari ni. Clear. GPS kosong dia suruh fly, kata GPS 8 pun boleh fly. Bateri 39. Yang ni light ion paling rendah berapa? Tak ingat, tak hafal lagi setting ni. Okey, ni light ion paling rendah 2.9 volt. Okey, besar lagi. GPS masih kosong lagi ni. Kalau nak pergi jauh je sebenarnya, GPS kena connect. Tak clear lah sebab saya rabun. Oh, dia dah connect dah 4 GPS makin naik dah. Wih, kekok gila bos. Saya rabun lah bos. Oh, terempat gila.